So dia orang macam pandang air atas bawah. Masyarakat punya apa Finally here. Hi guys, hari ni I nak buat unboxing video sama-sama dengan you all sempena 11/11 punya sale. You all pun tahu I punya hobi shopping. I marah, I sedih, I stress, I putus cinta ke whatever lah kan, dalam hidup ni I mesti shopping, makan, travel. Sekarang tak ada travel, shopping je lah, kerja je. Just like you know, and escape. Okay, so actually shopping 11/11 dekat Zalora. Ada terima benda ni dah 3 ke 4 hari, tapi I lupa bukan lupa lah, I tak ada masa pun sebenarnya untuk buka boxes ni. So hari ni, since that I have the time, so why not we do unboxing video. Sebenarnya to be honest with you, I pun dah lupa lah apa yang macam mana nak buka. Tadi sebenarnya I baru balik pada appointment ni. I naik Grab. Nak cerita lah sikit kan sambil-sambil kita unboxing ni. I naik Grab. Lepas tu Grab driver tu tak pandai Waze tau. Bila dia tak pandai guna Waze, dia dah bawa macam sesat. So macam okey lah, tak apalah, dah sesat kan. So I tunjuklah jalan. Bila I tunjuk jalan, tak nak dengar cakap I tau. Macam you don't know lah, I'm the driver, I know the road. Hello, excuse me, walaupun I tak drive, I know the road also. Okay, tak apalah. Si tengok ni. Berat siut. Exercise pula benda yang I beli ni kan. So I believe I can fly. Well, sekarang kenapa actually I nak buat sama-sama, I nak buka juga, because by Zalora actually dia boleh hantar. Ni bukan sponsor event, okay? Bukan sponsor event. Ini bukan event pun. So, ini bukan sponsor. Ini benda yang I beli. Oh, I beli baju, set baju hitam dengan seluar hitam. Okay, satu set. Tak tahu lama ke tak. Okay, and then I juga beli kenapa warna banyak ni? Baju I memang banyak basic je. Warna hitam, warna putih, warna dark blue, warna grey. Lepas tu master colour, 5 colour. Kalau tuan nampak I pakai baju-baju colour lain tu memang macam out of my norm. Okay, ni baju hitam juga, baju kerja, baju tangan panjang, peplum, lepas tu dengan seluar. Actually why I banyak beli baju yang macam labu-labu sikit, sebabnya kadang-kadang I jumpa orang-orang yang really alim, like ustaz whatsoever kan, macam segan pula tak pakai ni kan. Bila I pergi masjid, kena nak pakai tudung kan. Tapi I tak ada yang orang pakai tudung tu, orang panggil apa kat dalam tu? Inner So I belilah juga inner. Ni inner ni. So contoh dia inner ni pakai macam ni. Ni dekat Zalora Basic. Kita hai. Comel tak? Gitu gatal. Sama je, 2 colour, grey dengan ni. And then ni entahlah. Ni guide. Asyik banyak hitam ni kali ni. Oh, tank top pakai dengan skirt, lepas tu pakai blazer. You good to go for a good appointment. Kan bila you pakai blazer, lepas tu you pakai baju dalam panas-panas macam tak best lah kan. Ini apa ni?
Oh, skirt. Besar ni skirt ni. Walaupun lah I besar ni, besar sangat ni. Okey lah, tak kot. Cantik lah skirt ni sebenarnya. Oh, tadi sambung pasal Grab driver tu. Bila I dah 10 minit, lepas tu dia dah keep turning to the wrong direction. I cakap lah kat dia, you tak pandai guna Waze ke? Lepas tu dia macam marah. Dia cakap, oh, I tak tahu pun kat mana tempat ni. I nak pergi bangsa je. Lepas tu, fine. And then, I cakap lah, okay, like this, I'm rushing for my appointment. Why don't you follow my instruction? You follow my guide. You know? Lepas tu dia macam, tak tahulah. I cakap, dia macam tak nak dengar. Bila I bagi instruction tu, dia macam tak layan langsung. Lepas tu, I naikkan suara sikit lah kan. I dah lambat 20 minit kat pergi appointment I. Okay? Lepas tu, I tak tahu dia panic attack ke apa. Dia terus sweating. I rasa macam kesian pula lepas tu. Macam mana? Oh, sikit punya sweatshirt. Cute. Cute. Lepas tu, ini ada skirt lagi. Tak tahulah kenapa sekarang I malas nak pakai jeans sebenarnya. Kalau pakai seluar pun normalnya pakai sweatpants. Okay, ni skirt yang terbelah sikit macam ni. And then, sama je macam baju hitam tadi. I ambil 2 colour. Sebab kadang-kadang I kena ikut corporate punya events, corporate punya office. Bila pergi corporate office ni, banyak yang macam kecil. So, dia macam pandang air atas bawah. So, I need to follow the masyarakat punya apa perceptions, pandangan. Ini pun sama juga, inner kat dalam. So, inner macam ni, I selalunya pakai bawah coat atau bawah cardigan. Ni pun inner juga. Sekejap A few minutes later. Okay, ada lagi 2 Tommy punya shirt. Tak tahulah kenapa, I memang suka Tommy. Tommy punya basic shirt je, white shirt. And then, ada lagi satu t-shirt Tommy. Macam mana buka? Oi. Kat sini lubang dia punya. Tengok cantik ke tak cantik? Dia punya shirt. Tommy punya shirt. I sekarang ni bila dah tua-tua ni, I suka pakai t-shirt, sweatshirt. Itu je kerja I. So, itu je barang-barang daripada apa yang saya beli hari ni. Ini pun sama, lupa letak ni. Ada 2 barang. Tapi barang yang sama, so saya tak tunjuk. Penuh habis dah kita punya shopping from Zalora. I love Zalora. Sebab apa? Kenapa I suka Zalora? Satu adalah sebab you know that is good quality of the product. So setengah kan kita beli dekat website, tengok ya Allah bila sampai aku bayar mahal-mahal ataupun kita bayar RM20-30 barang macam RM5 kualiti dia kan, buat apa kan. That's why I suka Zalora. Lepas tu if let's say I don't like it, or size tak ngam ke apa semua benda ke, I rasa macam tak kena lah, besar sangat lah, kecil sangat lah, whatsoever, I boleh return, I boleh get back my money. And then macam I ni seorang yang sangat pemalas, or maybe macam nak keluar-keluar ke, bukan I lah kan. So sebab I memang jenis suka di rumah. Sebab dia punya drop box dia tu dekat drops, kalau kita tak suka kita boleh drop all the item untuk return balik dekat Zalora. Dekat mana-mana je lah. Dia ada My New 7-Eleven, I'm not sure, you boleh go through tengok. So there's a lot of places that you can drop off. Macam My News, everywhere you go pun ada My News. Dekat bawah office I ada 2 My News. So macam kita pergi office, drop I punya barang, mana yang boleh pergi buat kerja I. So macam convenient. Macam tu lah. Okay guys, dah habis. Dah habis dah kita buat unboxing hari ni. Oh my god, dah lamanya tak unboxing, tak tangkap gambar sorang-sorang. So I hope you guys enjoy my unboxing bersama Cik Na. So yep, bye. See you again next in the next video. So jangan lupa subscribe, like and juga share dengan kawan-kawan if let's say you think that
we are okay. And if let's say you are ada any comment, just comment kat bawah, okay? Jangan lupa subscribe. Bye.